Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bertemu kembali dalam update PRU13 edisi eksklusif bersama dengan saya Hezri Yassin. Setelah berita berkenaan timbalan Mursyidul Ampas Datuk Dr. Harundin membuat laporan polis berkenaan isu dakwat kekal tersebar luas, kini rakyat biasa juga telah berani membuat laporan polis berkenaan isu yang sama. Laporan polis tersebut dibuat oleh Muhammad Isa bin Abu di Balai Polis Seberang Jaya. Lelaki yang berusia 28 tahun itu membuat laporan sekitar jam 11 pagi tadi. Di dalam laporannya, beliau memberitahu selesai mengundi, beliau melap jarinya dengan tisu dan dengan mudah dakwat tersebut hilang dan beliau mahu laporannya dijadikan rujukan buat SPR. Sekian dahulu daripada kami dan akan kami bawa lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.